Baik, Cik Enek. Jadi di sini cikgu nak perkenalkan penceramah kita ialah cikgu Johanes daripada Sekolah Semester Mawid. Pernah dengar kan Semester Mawid? Pernah dengar Adang Hakimi? Benar, Ibu. Benar, benar. Pernah eh? Okey. So make sure tu buat semua ni off camera kan. So jangan berganjak daripada apa? Jangan berganjak daripada skrin eh. So ambil peluang ini untuk kita sama-sama menimba ilmu. Okey, so Cikgu Johanin juga merupakan penanda kelas peperiksaan SPM kertas 2. Sangat berpengalaman. Sebelum ni kita, kalau kamu nak tahu, kita akan jumpa dia di laman-laman YouTube. So lepas ni cari Cikgu Johanin, subscribe lah dia punya laman YouTube. Betul eh Cikgu Johanin? Okey. Okey, so dengan segala hormatnya Cikgu jemput Cikgu Johanin untuk memulakan kalau kita pada hari ini. So harap semua bersedia dengan bahan dan juga kalkulator berserta dengan alat tulis. Okey. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, sebab saya tengok ada yang non muslim kat situ. Okey, pengenalan apa seperti yang cikgu kamu bagi tahu. Okey. Saya daripada Semesta Mawib, kamu boleh panggil Cikgu Zul. Okey. So tanpa membuang masa, sesi saya malam ni saya akan rekod. Okey. So saya akan letak dekat channel YouTube saya. Nanti saya akan promote pada kamu channel saya untuk kamu tengok dan boleh subscribe lah. Okey, tak ramai pun subscriber. Tak ada sebab benda-benda pendidikan ni orang tak nak sangat. Okey, so kita mulakan sesi kita pada malam ini, okey, dengan teknik menjawab AdMath SPM 2020. Okey, baik. Saya bahan yang saya bagi pada kamu itu mungkin kita tak sempat nak bincang semua, tapi saya akan bincang mana yang penting lah, mana yang betul-betul penting saja dulu. Baik, sebagai permulaan, okey, untuk AdMath ni, kalau kamu nak lulus, okey, lulus ni cerita lulus SPM tau. Okey, lulus SPM tak susah sebab masa tahun 2018 markah lulus hanyalah 8% saja. 8% ni bermaksud 8 per 100. So kalau 8 per 100, kita tengok per 180 berapa markah dia. Okey, kita try kira eh. Kalau 20 dah 11. Kalau 18 bagi 80, 22. 18 bagi 180. Lebih kurang 16 kot. 16 bagi 180. Betul, 16. So kalau per 180, dia 16 per 180. Bermaksud dalam paper 1 yang 80 markah dengan paper 2 yang 100 markah, hanya dapat 16 je. Ini masa tahun 2018 lah. Okay. So masa tahun 2018 ni, masa tahun 2018 itu yang setakat yang kami pemeriksa tahu yang paling rendah lah. Okay, tapi kita tak boleh kata tahun ni pun sama juga. Okay, tapi sebab situasi COVID ni kita tak tahu macam mana. Tapi nak selamat, okay, kalau nak selamat, korang kena bersedia. Kebiasaannya markah lulus SPM adalah 20%. Ni cerita dia, 20%. Okay, so 20% ni datang daripada mana? Okay, kalau per 180, okay, kita try eh, bagi 180, 38 bagi 180, 36 bagi 100, 36 bagi 180, betul, 36. So 36 per 180. Okay, so ini malam ni saya akan tunjuk mana nak cari 36 ni. Okay, kalau korang jenis yang gagal selalu, okay, jangan risau, tak ada masalah. Nak lulus SPM tak susah. Sebab sesi malam ni adalah sesi macam mana saya nak tunjuk nak lulus SPM. Lulus SPM eh, sebab kalau dekat sekolah, kalau dekat sekolah punya trial 40 atas pagar.
Tapi bila 39 dah kira gagal lah. Tapi kalau SPM sebenarnya 39 dulu lah. Okay, tapi tak apalah. Kita nak cerita pasal SPM. Okay. Mana nak cari 36/180? Okay. Cerita dia macam ni. Kita tengok kertas 2. Okay. Kertas 2. Dalam kertas 2. Okay. Ada 3 bahagian. Okay. Ada bahagian A, bahagian B dan bahagian C. Okay. So bahagian C, malam ni saya akan tunjuk bahagian C 2 bab. Okay. Yang itu bab nombor indeks dan juga bab penyelesaian segitiga. Penyelesaian segitiga ni ada satu kaedah yang mudah untuk pelajar dapat full mark. Okay. Saya biasa dengan pelajar saya pun memang saya tekankan 2 bab ni. Sebab 2 bab ni memang mudah nak dapat full mark dalam SPM. Bab lah macam pengaturcaraan linear, linear programming. Nak kata, dia belajar senang. Tapi nak dapat full mark tu memang sangat susah. Biasanya kalau saya tanda tu dalam 8, 7, biasa pelajar dapat. Sebabnya ada satu soalan, nak mencari titik maksimum minimum tu, pelajar memang tak sama jawapan dengan skema. Sebab skema dia tak bagi dalam range. Okay. So tak nak cerita banyak. Kita tengok. Okay. Bahagian B. Okay. Bahagian B ada 5 soalan. Okay. 4, 5. Bahagian E ada 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapi dalam bahagian B, jawab 4 sahaja. Okay. Pilih 4. Pilih 4 sahaja. Okay. So, ini untuk untuk siapa yang target nak dapat tinggi sikit lah pada lulus. Okay. Nak dapat kredit. Kredit sebab nak masuk matrik ataupun nak masuk U memang dia nak kredit dalam admats. Okay. Jadi, kamu kena tahu. Okay. Korang punya format ni last tau untuk KBSM. Sebab tahun depan KSSM dah format baru. Okay. So, kita tengok bahagian B. Okay, dalam bahagian B, ada 5 soalan dan ada 2 soalan yang dia takkan usik. Maknanya memang akan ada dalam bahagian B, iaitu hukum linear. Okay, dan juga taburan kebarangkalian. Taburan kebarangkalian. Okay, 2 bab ni dia takkan usik. Memang dia akan ada dalam bahagian B sahaja. Okey, manakala lagi 3 bab di sini, dia akan bergilir dengan 3 bab di sini. Okey, penggiliran dia korang kena tengok balik sebab dalam admat, kalau korang perasan dalam paper admat dekat bahagian depan tu ada formula. Dia ada 5 bidang formula, 5 bidang. Iaitu calculus, algebra, trigonometri, kalau algebra, trigonometri, statistik, geometri. Okey, 5 bidang ni yang lembaga peperiksaan tentukan nak letak soalan apa yang bergilir dalam bahagian A dan B. Baik. Kita tengok. Kalau bidang kalkulus, tengok dulu bidang ni. Trigonometri. Bidang trigonometri, kebiasaannya soalan yang ada dalam bidang trigonometri, korang kena tengok formula dia. Dalam trigonometri punya bahagian formula, korang tengok formula dia, korang boleh detect di bab apa. Dan antara bab ni adalah fungsi trigo, bab form 5, dan juga sukatan membulat, bab form 4. Okay. So, tahun lepas fungsi trigo masuk bahagian B. Okay. So, fungsi trigo saya ada bagi dalam bahan tu. Nanti saya akan tunjuk cara mudah nak dapat markah penuh. Saya suka kalau fungsi trigo ni masuk bahagian A. Sebab bila bahagian A dia 7 markah dan dia takkan masuk dalam fungsi trigo itu kalau 7 markah soalan proving. Sebab biasanya kalau dia masuk bahagian B baru soalan proving tu masuk. Pembuktian. Proving. Okay. So, saya punya target tahun ni fungsi trigo masuk bahagian A. Fungsi trigo masuk bahagian A. So, 7 markah. Okay. So, sukatan membulat bahagian B lah 10 markah. Sukatan membulat.
10 markah. Okay. So itu bukan target saya. Saya kalau yang target saya akan bulatkan. Macam ni. 10 markah saya bulatkan. 10 markah ni saya bulatkan. Okay. Ini tak nak target yang paling minimum untuk korang. Okay. Seterusnya. Kita tengok dalam bab geometri. Dalam bab geometri ada dua bab. Iaitu geometri koordinat. Geometri koordinat. Dan juga vektor. Ini dua bab dalam bidang geometri. Tahun lepas vektor masuk dekat bahagian siapa tu masuk? Sekejap. Okey. Semula. Okey, tahun lepas vektor masuk dalam bahagian A, bahagian A. So tahun ni saya target vektor masuk bahagian B. Malam ni pun ada bahan vektor saya tunjuk tu. Okey, vektor masuk, saya target masuk bahagian B. Dan ini antara soalan yang saya target untuk korang lah. Okay, sebab vektor tahun lepas dah kebat. So tahun ni dia takkan letak kebat lagi. InsyaAllah dia akan letak soalan rutin. Soalan rutin vektor yang mudah. Okay. So geometri koordinat dia masuk dekat bahagian A lah. Geometri koordinat. Okay. Biasa kalau dalam bahagian A ni dia memang ambil 8 markah. Okay. Tapi tu bukan target saya untuk kamu lah. Okay. So seterusnya. Calculus ada dua bab, iaitu pembezaan dan pengamiran. Bab ni kalau korang tak mahir tak usahlah buat. Fokus yang korang boleh buat aja. Tapi saya tulis dah juga. Ni biasanya pengamiran dekat sini, pembezaan dekat sini. Okay. So tempat luar ruang kosong yang lain tu dalam bahagian A dia akan isi dengan persamaan serentak. Saya akan tunjuk sekejap lagi. Persamaan serentak. Okey. Kemudian dia akan masuk sini indeks dan log. Atau janjang. Dan sini dia akan masuk statistik. Okey. So itu. Macam mana nak tahu markah apa yang korang boleh dapat? Okay, kita tengok. Sini dah 20 markah. Okay. So dekat bahagian B, hukum linear tu memang korang boleh dapat 10 markah. Tak ada hal. 10-10, 20 markah. Okay, busuk-busuk 20 markah lah juga. Okay, bahagian A, persamaan serentak 5 markah. Takkan tak boleh. Okay. Lepas tu, fungsi trigo. Saya target 7. Okay, 2, so 12. So total kertas 2 korang boleh dapat dekat sini 20 campur 20 40, 40 campur 12 52. So paper 2 target dah dapat 52 per 100. Dah separuh dah. Ha. Okay. Katakanlah paper 1 tu korang tak datang. Contoh dapat kosong. Okay. So total up 52 per 180. Okay. 52 bahagi 180. Darab 100. Nah, dapat 28, 29. Kalau ikut SPM sebenar dah lulus. Tapi takkanlah tak masuk langsung paper 1 kan. At least masuk dapatlah beberapa markah. Okay, tapi fokus malam ni paper 2. Paper 1 tu cerita lain. Nanti saya akan bagi tahu bab saja untuk korang fokus. Okay. So setakat itu ada apa-apa soalan nak tanya? Okay, boleh buka mic dan tanya. Ada apa-apa soalan? Tak ada. Tak ada. tak ada, betul tak ada ni? Tak ada, tak ada, tak ada. Tak ada cikgu. Tiada. Okey. Tak ada. Okey, tak ada. Okey, kalau tak ada, kita sambunglah. Okey. Next. Oh. Okey, kita sambung. Baik. Kita tengok bahan yang saya bagi. Yang ini abaikan dulu. Okay. Kita tengok persamaan serentak dulu. Okay. Ada tiga soalan persamaan serentak. Kenapa saya letak tiga? Ada sebabnya. Okay. Kita tengok yang ni. Nombor satu. Okay. Nombor satu dulu. Okay. Beri jawapan anda kepada tiga tempat perpuluhan. Okay. Ni saya buat secara laju sikit. Nanti korang boleh selesaikan. Sebab saya nak tunjuk teknik je. Okay. Ini persamaan pertama. Ini persamaan kedua. Okay. Bila korang buat, jadikan persamaan ketiga.
korang akan dapat X1 tambah 3Y persamaan ketiga. Lepas tu ganti, ganti 3 dalam 2. Macam biasalah kan. Okay. So 1 tambah 3Y. Y tambah 2Y kuasa 2 tolak 3 sama dengan 0. Kembangkan. Saya buat shortcut eh. Kembangkan 5Y kuasa 2 tambah Y tolak 3 sama dengan 0. Okey. Cerita dia. Kebiasaannya sampai sini korang betul. Majoriti semua betul. Okey. So markahnya bila sampai sini, markah dia apa, apa yang korang dapat? Okey, markah yang pertama pada persamaan yang ketiga. Okey. Iaitu bila korang berjaya membentuk persamaan ketiga. Okey. Markah seterusnya adalah apabila korang berjaya membuat substitution. Kes satu. Daripada 5 markah, setakat tu korang baru dapat 2 markah. Okey. So macam mana nak dapat lagi 3 markah? Okey, saya tunjuk kaedah yang salah dulu. Kebiasaannya pelajar dia akan salah sebab ditekankan kereta. Tapi ada cara yang tekankan kereta betul. Okey, kita tengok dulu kalau yang salah. Ditekankan kereta equation ambil degree 5 nah 1 negatif 3. Dia dapat 0 point tu kan. Okey, dia terus buat y, sorry, y sama dengan 0.6810. Dan dia ambil satu lagi nilai negatif 0.8810. Negatif 0.8810. Lepas tu dia cari X pula. Dia cari X pula. Okey, kalau macam ni memang salah. Memang langsung korang tak dapat markah. Okey, langsung tak dapat markah. Tolong jangan buat macam ni dah. Okey, so apa kaedah yang betul? Okey, kaedah yang betulnya korang kena guna formula. Formula adalah yang ini. Dalam list of formula tu yang mula-mula sekali dibagi. X sama dengan negatif B tambah tolak punca kuasa B kuasa 2 tolak 4 AC per 2A. Ha. Jangan risau. Guna formula tu hanya untuk tunjuk sahaja. Okey, tunjuk sahaja tu maksudnya macam ni. Korang gantikan A, ini A, ini B, ini C dekat dalam formula. So dia akan jadi macam ni. Y sama dengan negatif B tambah tolak punca kuasa B kuasa 2 tolak 4 A C per 2 A. Lepas tu korang tulis balik jawapan yang korang tekan kalkulator tadi. 0.681 berapa tadi? 6810. Dan Y sama dengan negatif 0.881. Ha, lepas tu korang cari X apa? X apa? Okey, markah dia. Markah yang ketiga adalah dekat sini. Kes satu. Penggunaan formula. Tunjuk aje, tak payah setai kan. Korang tekan kalkulator, dapat markah yang keempat. Pasangan jawapan Y. Lepas tu cari pasangan jawapan X, dapat markah yang kelima. Settle. Jimat masa. Okey. Dan diingatkan dalam AdMaths, okey, korang kena utamakan, utamakan 4 angka bererti, bukan 4 titik perpuluhan. 4 angka bererti dan 2 titik perpuluhan kalau ada. Maksud 4 angka bererti tu 0.6810. Ah, ini 4 angka bererti tapi 4 titik perpuluhan. Okey, kalau 4 angka bererti dan 2 titik perpuluhan 24.12. Ah, itu maksud dia. Ini maksudnya 4 angka bererti dan 2 titik perpuluhan. Okey. So, seterusnya setakat itu untuk persamaan serentak yang pertama. Okey, soalan yang kedua persamaan serentak berbeza sikit. Berbeza tu tang mana berbeza? Okey, tengok. Kalau ada siapa-siapa nak interrupt, nak tanya soalan, tak ada masalah eh. Jangan, saya tak ada masalah. Boleh je. Okey. Buka mic, okey, tanya interrupt cikgu.
Saya akan stop. Lepas tu, tanyalah apa nak tanya. Okey. Seterusnya soalan nombor 2. Okey, persamaan serentak lagi. Tapi dia berbeza. Kenapa? Saya nak mengelakkan korang daripada tersilap buat jalan kerja. Okey, kita tengok sini. Macam mana nak buat? Okey, ini macam biasa. Ini persamaan pertama. Ini persamaan kedua. Korang bentukkan persamaan ketiga. Dapat X sama dengan 4 tambah 3Y. Persamaan ketiga. Lepas tu ganti. Ganti 3 dalam 1. Dalam 1. Okey. So ganti. Korang akan dapat 4 tambah 3Y kuasa 2 tambah X. X tu yang tu lah, yang sama ketiga tu. 4 tambah 3Y, Y tolak 40 sama dengan 0. Gitu. Kemudian kembangkan. Okay, saya shortcut terus lah pengembangan dia sebab nanti korang boleh try. So bila kembangkan memang akan dapat 12Y kuasa 2 tambah 28Y tolak 24 sama dengan 0. Okay, sampai sini. Lepas tu korang tekan kalkulator. Kebiasaan memang korang tekan kalkulator ni sebab tu yang mudah. 12, kemudian 28, kemudian negatif 24. So dapatlah 2/3 dan juga negatif 3. So korang akan tulis kat sini. Y sama dengan 2/3. Y sama dengan negatif 3. Lepas tu korang buat macam ni. 3Y tolak 2, Y tambah 3. Okay, kalau korang buat macam ni dan korang letak X. Okay, kita tengok berapa markah yang korang dapat. Okay, markah yang pertama dapat. Persamaan yang ketiga. Markah yang kedua, buat substitution. Dapat. Okay, itu je yang korang dapat. Yang lain ni walaupun betul, korang tak dapat markah. Sebab apa? Sebab apa tak dapat markah? Sebab yang pertama, yang ini, bila kita kembangkan ni 3Y darab Y, sepatutnya dapat 3Y kuasa 2. Tapi jawapan dekat situ 12Y kuasa 2. So pemfaktoran korang dah salah. Sebab tu bahaya gunakan kereta. Jadi kalau nak juga buat macam ni, korang kena buat macam ni. Kalau nak juga buat pemfaktoran, okay, kena simplifikan dia. Bahagi dengan 4. Dapat 3Y kuasa 2 tambah 7Y tolak 6 sama dengan 0. Baru boleh buat macam tadi. Y sama dengan negatif 3. So 3Y tolak 2, Y tambah 3 sama dengan 0. Kalau macam ni baru full mark. Okay, 1 and 1. Lepas tu jawapan X nanti pun N1 juga. Kalau macam ni baru full mark. Okay, tapi bila dalam exam, kadang-kadang memang korang terlepas pandangnya. So kalau nak mudah, ni saya ajar jalan mudah. Kalau nak mudah, okay, sampai kat sini, sampai step sini, korang guna je formula. Gantikan dalam formula. Y negatif. Allah, ada lagi masuk. Okay. Okay, guna formula, masuk ya, negatif B, B 28 tambah tolak punca kuasa B kuasa 2, 28 kuasa 2 tolak 4 A C negatif 24 per 2 A. Lepas tu kontrol letak jawapan tadi pun tak ada masalah. 2/3 Y sama dengan negatif 3. Lepas tu jawapan X apa? X apa? Kalau korang buat macam ni, ni dapat full mark kat sini lah. K1, N1, N1. Settle, masalah. Tak payah nak buat pempaturan, nak buat simplify, tak payah. So, basically, kalau soalan persamaan serentak, guna formula je. Satu titik dalam formula. So, takkan ada masalah korang terlupa nak simplify ke apa ke, tak ada. Walaupun jawapan dia macam dalam soalan satu ni, dia minta dalam perpuluhan ataupun jawapan dia bagi dalam nombor bukan perpuluhan, guna je formula. Tak payah pening-pening. Soalan lepas ni, soalan persamaan serentak, guna formula. Settle.
Okey. Untuk soalan ketiga tu, sebab dia soalan kebat. Okey. So bila soalan kebat, markah dia lah banyaklah sikit, 7. Biasanya markah dia 5. Okey, untuk 5 markah, step dia sama macam step soalan 1 dan soalan 2 tadi. Okey, lagi ekstra 2 markah tu datang daripada apabila berjaya membentuk persamaan daripada maklumat-maklumat yang diberi. Maklumat kat bawah. Maklumat ni, ha ni. Ini maklumat dia. Oh, tu bahasa Inggeris, sorry. Itu bahasa Melayu. Ini jumlah panjang sisi dengan jumlah luas permukaan. Ha, daripada maklumat ni, okey, buat persamaan dia. So, persamaan dia bila korang dapat buat, baru datang 2 markah tu. Okey, saya bagi jawapan dia, nanti korang kena fikirkan macam mana boleh jadi macam tu. Okey, jawapan dia, persamaan yang pertama, part Y tambah 8X sama dengan 112. Yang ni, X kuasa 2 tambah 2XY sama dengan 1. Sorry, bukan tu. 2X kuasa 2 tambah 4XY sama dengan 352. Ada ni satu markah. Yang ini satu markah. Lepas tu yang lain lagi 5 markah tu macam biasalah. Macam biasa, apa ni, pemakaian macam saya tunjuk kat atas tadi. Okey. Setakat itu settle soalan persamaan serentak. Okey, ada soalan, sila tanya. Saya buka soalan. Persamaan serentak dulu. Ada soalan? Tak ada. Macam mana nak buat? Okey. Macam mana nak buat persamaan tu? Okeylah, okeylah, saya tunjuklah. Ingat baru nak suruh korang cari sendiri. Okey. Macam mana nak buat persamaan ni? Okey, cerita dia macam ni. Jumlah, diberi jumlah panjang sisi-sisi kuboid 112. Jumlah panjang sisi. Baik, sisi-sisi kuboid ni, korang kena tengok. Y ada 1, 2, 3, 4. Okey. So, itu datang 4Y. Okey. X ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Itu datang 8X. Sama dengan 112. Itu persamaan pertama. Ha. Okey. Kemudian, jumlah luas permukaan kuboid. Ini korang kena Google. Kalau korang tak ingat, itu matematik punya hal. Jumlah luas permukaan kuboid adalah 2 kali dengan X darab X, X kuasa 2 tambah X darab Y, XY tambah X darab Y lagi sekali. Sebab dia sebelah, dia kira sebelah sana pula. Nanti korang cari dalam Google lah. Banyak jumlah luas permukaan. Sama dengan 352. Lepas tu buat macam biasa lah. Persamaan serentak dia. Okey. Ada soalan lagi. Persamaan serentak dulu. Okey. Ada soalan? Kalau tak ada, saya nak tunjuk penyelesaian segitiga pula. Kaedah mudah nak buat soalan penyelesaian segitiga. Lepas ni memang confirm. InsyaAllah kalau korang buat latihan mesti dapat full mark 10 ni. Okay, ada soalan? Soalan sentak? Terakhir saya tanya. Okay, tak ada eh? Okay. Okay, kalau tak ada, kita terus pergi kepada, okay, korang, okay, tadi dekat mic eh, kalau nak tanya takut cik itu terlepas pandang dekat ni. Itulah. Mana nak cakap? Jangan tulis kat chat tu, takut-takut saya terlepas pandang. Ya, cik itu akan terlepas. Buka mic lepas tu tanya. Ya. Okey. Baik, okay, cikgu. Ya, apa dia?
Tak. Faham. Oh. Okey, tak apa. Okey, saya sambung. Okey. Saya ada bagi satu lagi bahan tambahan. Kalau sempat korang dapat, tak apalah. Kalau tak sempat, tengok dulu. Nanti boleh buat tengok YouTube balik macam mana saya nak tunjuk. Okey, ini kaedah penyelesaian penyelesaian segitiga. Kaedah ni adalah kaedah inovasi saya sebenarnya. Okey. Saya buat inovasi untuk bab ini supaya pelajar yang sederhana dan ke bawah dan sederhana dan lemah boleh jawab dan dapat full mark. Okey, kaedah inovasi saya ni saya panggil dia kaedah P I K I L. Pikil P P G. Okey. Apa itu pikil dan PPG? P kalau nama lain kita buat P I K I L, pikil dan PPG. Ini kaedah inovasi saya. Okey, so saya huraikan satu persatu. Ayat dia dululah. Okey. Yang nombor satu tu pilih segitiga yang ada tiga perkara. Okey. Kemudian isi sudut dalam segitiga. Okey. Kemudian kalau boleh silang guna sin ataupun kita panggil silang satu nombor. Okey. Kemudian kalau tak boleh silang, kalau tak boleh silang guna kos. Kos tu bermaksud kosong silang. Okey. So yang keempat, isi sudut dalam segitiga. Lepas tu yang terakhir, luas. Luas S sudut celah kangkang. Okey. Itu kaedah dan teknik bagi penyelesaian biasa. Okey. Seterusnya, kaedah dan teknik bagi penyelesaian melibatkan kes berambiguiti, iaitu lakaran segitiga baru. Okey. So, ayat yang pertama, P tu merujuk kepada pilih sisi paling panjang. Sisi itu akan jadi tapak. Okey. Nombor dua, pilih sisi paling pendek. Okey, itu nombor dua. Okey, nombor tiga, gerakkan sisi paling pendek di atas tapak sehingga membentuk segitiga sama kaki. Okey. Saya rasa saya tak payah tunggu untuk korang salin kot. Nanti korang boleh salin dalam tengok dalam YouTube saya lah. Sebab saya pun nak kejar masa. Banyak benda nak cover ni. Okey. So, ini dia punya kaedah dia. Okey. Kita tengok macam mana nak buat pada soalan. Baik. Saya pakai soalan yang ini. Cikgu nak tanya kejap. Boleh. Apa dia? Kalau yang tadi pilih sisi paling pendek dulu boleh ke baru yang panjang? Okay, boleh je. Kalau nombor 2 ni kau nak jadi nombor 1,
Tapi pilih sisi paling pendek, dah lah. Lepas tu pergi nombor 2, nombor 2 tukar pula pilih sisi paling panjang. Sisi yang paling panjang itu akan jadi tapak. Yang penting, yang sisi paling panjang jadi tapak, bukan sisi paling pendek. Boleh faham? Okay, faham. Okay, settle. Macam tu lah, buka mic tanya soalan. Baru rasa macam tak mengajar seorang-seorang. Okay. So, Mandiri, aku nak buat soalan tadi ni. Ni soalan ni. Okay, kita tengok eh. Saya akan tunjuk macam mana nak buat soalan ni dengan menggunakan kaedah yang saya tulis panjang-panjang tadi. Okay. Rajah mendudukkan sebuah segi empat KLMN supaya sudut KLM ialah sudut tirus. Okay, sudut tirus tu sudut apa? Tahu tak sudut tirus tu sudut apa? Sebelum 90. Ya, kecil, lebih kecil daripada 90. Okay, so kita jangan tengok soalan ni. Tak usah tengok soalan ni dulu. Siapa lagi mau masuk? Okay. Okay, jangan tengok soalan. Korang tengok gambar rajah. Tengok gambar rajah. Okay. So, gambar rajah ni ada dua segitiga. Okay. Segitiga yang pertama dan segitiga yang kedua. Baik. Dalam ayat saya tadi, macam mana kita nak pilih segitiga? Pilih segitiga yang ada tiga perkara. Okay. Tiga perkara ni bermaksud sama ada satu sisi, dua sudut atau dua sudut, satu sisi atau tiga sisi. Mana-mana satu. Okay. So, dalam kes ini, segitiga yang pertama ni dia ada tiga sisi. Kemudian segitiga yang kedua ni dia ada satu sudut. Dia ada satu sudut, ada dua sisi. So kebetulan kedua-dua segitiga ni ada tiga perkara. Jadi bila kebetulan macam ni, kita pilih lah mana-mana. Okay. Kalau tengok ayat saya tadi, yang kedua, isi sudut dalam segitiga. Okay. Maksud isi sudut dalam segitiga ni adalah macam soalan ini, kita tak boleh nak buat apa sebab ini tak tahu sudut dia berapa, ni tak tahu sudut dia berapa. Kalau sini dia bagi sudut dia 100, so yang baki ni bolehlah kita isi 40. Contoh, itu maksud dia, sudut yang berbaki. Okay, sekarang kita tak boleh nak isi. So, kita tinggalkan nombor 2. Okay, pergi nombor 3. Nombor 3 kata, kalau boleh silang, guna sin. Silang satu nombor. So kita utamakan silang sin. So kita pilih segitiga yang kita boleh silang. Silang ni bermaksud ini sin 40 darjah per 8. Tu maksud silang. So kita pilih segitiga yang kedua lah. So sin 40 per 8 sama dengan, saya pilih sudut ni sebab boleh silang dengan sisi tu. Sebab itu yang ada. So sin L per dengan 12. Okay. So lepas tu kita kira lah. Okay. 12 ni bawa naik atas. Jadilah 12 sin 40 per 8 sama dengan sin L. Okay. Kita kira eh. Okay. 12 sin 40 bagi 8. 0.964 tu adalah sin L. Saya nak cari L. So sin tu pindah, so jadi shift sin. Answer. Tekan sama dengan, dapat 74.61. Bundarkan 74.62. L 74.62. Okay, so tulislah dekat sini L 74.62. Okay. Dan dia kata KLM ni adalah sudut tirus kurang daripada 90. So 74.62 betul lah, kurang daripada 90. So tak ada masalah lah. Okay, so sekarang sudut yang dekat sini M ni kita boleh cari. Itu maksudnya isi sudut dalam segitiga. Kita cari 180 tolak 40 tambah 74.62. Okay, korang kira. Sekarang kita tak tengok soalan lagi. Kita buat dulu segitiga tu, kita selesaikan. Kita cari dia punya sisi dengan sudut.
40 tambah 74.62. 65.38. 65.38. So isilah 65.38. Okay. Ah, ada soalan tu? Siapa ada buka mic tu? Tak ada soalan nak tanya? Boleh tanya terus? Oh, tak ada. Okey. Tak ada, saya sambung. Okey. Okey, seterusnya kita nak selesaikan lagi segitiga yang kita tengah buat ni. Okey. Sudut dah ada 3, tapi sisi baru ada 2. So kita cari sisi yang seterusnya, sisi KL. Okey, sisi tu kita cari dengan kaedah silang lah. Okey. So ambil satu ni, saya ambil je sin 40 per 8. Sin 40 per 8. Lepas tu saya ambil sin 65.38. Sin 65.38 per dengan KL. Ha, nak cari KL. Okey, cerita dia macam ni. Ha, dengar betul-betul. Saya cari dulu yang ini. Sin 40. Sin 40 bahagi 8. Saya dapat 0.08. Kemudian KL ni saya pindah naik atas. Yang sin 40 saya pergi bawah. So bermaksud sin 65.38 bahagi dengan jawapan yang tadi. So korang tekan balik sin 65.38 bahagi dengan answer. Settle. KL 11.31. KL 11.31. So settle 11.31. Okay, sekarang ni kita dah dapat segitiga yang kedua ni dah penuh. Dah ada tiga-tiga sisi, dah ada tiga-tiga sudut. Okay, sekarang kita pergi kepada segitiga yang pertama. Okay, sisi dah ada tiga-tiga. Sudut yang tak ada. Okay, cerita dia sekarang. Patah balik pada ayat saya tadi. Kalau tak boleh silang, guna kos. Kosong silang. Cerita untuk segitiga ni lah. Segitiga ni tak boleh silang sebab sudut tak ada nak silang. Sudut ni pun tak ada nak silang. Sudut ni pun tak ada nak silang. So memang tak boleh silang. Jadi tak boleh silang, guna cos. Okay, nak guna cos, korang tak payah hafal formula. Korang ingat penceritaan dia, kaedah dia. So nak guna cos macam mana? Okay, macam ni. Ambil dua sisi yang bersebelahan. Okay, saya dalam konteks soalan ni, saya ambil sisi 9 dan 5. Jadi 9 kuasa 2 tambah 5 kuasa 2. Tolak dua sisi yang korang ambil tadi. Kos sudut di celah-celah kangkang. Ataupun sudut di celah dua sisi yang korang ambil tadi. Kos N sama dengan yang bertentangan dengan dia kuasa 2. Settle. Tak payah nak apa formula. Kalau memanglah tak payah apa sebab formula dia bagi. Tapi kan korang nak confuse mana nak letak ni, nak letak tu. Tak payah. Buat macam tu je. Lepas tu, susun dah dulu sebelum dah selesai kan. Okay. Kalau ada soalan interrupt buka mic tanya. Saya tak sempat nak baca chat tu. Sebab saya tengah present. Okay. So, susun 9 kuasa 2 tambah 5 kuasa 2. Tolak 12 kuasa 2 sama dengan 2 kali 9 kali 5 cos N. Okay, susun lagi. Okay, 9 kuasa 2 buat 5 kuasa 2 tolak 12 kuasa 2 per dengan 2 kali 9 kali 5 cos N. Baru kita kira. Tekan kalkulator. Okay, so baru tekan kalkulator. 9 kuasa 2 apa ni, 9 kuasa 2 tambah 5 kuasa 2. Tolak 12 kuasa 2. Okey. Kalau dapat negatif tu jangan panik. Teruskan je. Bahagi kurungan 2 kali 9 kali 5. Dapat. Jangan panik. Tekan shift. Tekan cos. Kita nak cari N. Cos and shift. Cos answer. N dapat 114.97. Bundarkan terus. Jadi 115. So N 115 darjah. Okay, so dekat sini masukkan sudut N ni 115.
115 darjah. Okey. So dah ada satu sudut, cari lagi dua sudut. Okey, boleh silang sebab kita dah ada 115 tu. Silangkan dia dengan 12. Jadi silangkan dia sin 115 per dengan 12 sama dengan, saya ambil K lah, sin K per dengan 5. So 5 buat ni atas. Kita utamakan silang kalau boleh silang. Per 12 sama dengan sin K. So K sama dengan, kita kira. So 5 sin 115 bahagi 12. Okay, shift sin answer 22.18. 22.18 darjah. So tulis sudut K 22.18. So sudut ni kau boleh carilah, 180 tolak 115 tambah 22.18. Dapat apa? Cari lah. Okay. So dah settle semua. Baru kita tengok soalan. Okay. Soalan yang pertama, hitungkan sudut KLM. KLM tu yang ini yang kita cari tadi. So 65.38 jalan kecil. Ya. Silap. Oh, sorry. 22.1. Apa ni? Sorry, silap. 22.1. Apa dia? 22.18 ataupun 22.19. 22.186. Oh, sorry, bundarkan. 19. Terima kasih. Ada tu pun. Ya. Kalau kesilapan macam tu, kira tolak markah ke? Tak. Sebabnya jawapan dia bagi dalam range. Dia tak tolak markah. Jangan risaulah. Okay, so sama-sama. Okay, seterusnya hitungkan sudut KLM. KLM ni. So jalan kerja dia yang ini. So korang letaklah A 1. Gitu. Kemudian soalan seterusnya, sudut KNM. KNM yang 115 tadi. 115 ni. So A 2. Settle. Okay. Kemudian dia suruh cari luas segi 4 KLMN. So dia nak luas segi 4, maknanya luas 2 segi 3. So kita tak cari lagi luas, kita cari. Okay, sekarang kita cari luas. Luas segi 3 yang pertama. Okay. Luas pun kalau korang tak hafal formula tak ada masalah. Senang je. Cerita dia macam ni. 1 per 2 darab. Okay, ambil 2 sisi. Mana-mana 2 sisi. Saya ambil 2 sisi ni. 1 per 2 darab 9 darab 5. Sin. Sudut yang di celah-celah dia. 115. Tambah. Luas yang kedua. Okay, ambil mana-mana 2 sisi. Saya ambil 8 dengan 12. Setengah kali 8 kali 12. Sin. Sudut di tengah-tengah dia. Tidak celah-celah dia. Sebab tu saya panggil sudut celah kangkang. 65.38. Okay. So, dapatlah dia punya luas berapa. Okay. Okay, setakat tu ada, tak habis lagi. Tapi tak nak, sebelum saya nak sambung, saya nak tanya dulu lah apa-apa soalan tak? Setakat tu. Tak ada. Tak ada, saya sambung. Boleh sambung. Okay, settle. Okay, seterusnya soalan B. Ini case berambiguiti. Kalau case berambiguiti, rujuk balik yang ini. Kaedah dan teknik bagi penyelesaian melibatkan case berambiguiti. Lakaran segitiga baru. Okay, yang pertama, pilih sisi paling panjang, sisi itu akan jadi tapak. Okey, kita tengok dulu soalan. Ini memang kena tengok soalan lah. Okey, dia kata sini sebuah segitiga KL prime M. Okey, saya guna warna biru lah. KL prime
M L prime tak tahu kat mana. So maknanya melibatkan segitiga yang ini lah. So segitiga yang ini, okay, sisi yang paling panjang oh patutlah. Okay, tak apalah. Okay, soalan ni okay, boleh-boleh. Sekejap eh. C 12 tu 12 eh. KM. Sepatutnya CC 74. Sekejap. 74 tu sudut tirus. 74 180 tolak. Okey, tak apalah macam ni. Dah tengok sini. Tak apa. Okey, kalau ikut gambar rajah, okey, jangan terpedaya dengan gambar rajahlah. Okey, gambar rajah biasanya kau tengok dua gambar rajah ni, ni 11, ini 12. Okey, kalau ikutkan tak logik yang KL tu 11 sebab dia nampak lebih panjang daripada KM sama dengan 12, tapi tak apa. Kita buat je dulu, kita tengok. Okey. Sisi yang paling pendek adalah sisi M. Sisi M. KML ni 8 cm. Okey. Tadi saya kata gerakkan sisi paling pendek di atas sisi yang paling panjang tapak supaya membentuk sebuah segitiga sama kaki. Okey, cerita dia begini. Kita ambil pembaris. Okey. Ya, yang ini. Okay, letak paku pada L. Letak paku pada L. Maknanya L tu tak bergerak. Korang gerakkan pembaris yang dekat M tu saja sebab itu sisi paling panjang. Okay, so bila korang gerakkan, gerakkan dia macam tu. Gerakkan dia. Itu maksudnya gerakkan sisi paling pendek di atas tapak. Tak apa yang masuk gitu. Dah dekat sejam lah baru masuk. Okay. So, gerakkan sehingga bentuk segitiga sama kaki. Okay. Maksudnya tu macam ni. Okay, saya gerak dulu. Okay. Gerak, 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 gerak. Gerak, gerak, gerak. Okay. Saya stop kat situ. Saya letak warna, warna apa tadi? Warna biru lah. Okay. Buat gali putus-putus. Okay. Tapi itu KL, dia minta KL prime M. Kalau ini M yang bergerak. Oh, soalan ni ada problem lah. Okay, sorry guys. Macam ni, sebabnya dia minta KL prime M. L prime. So sepatutnya L yang bergerak. Yang saya tunjuk kat korang tu M yang bergerak. Okay, tak apa. Nah, saya kena apa bagi satu soalan lain kot. Okay, maksudnya macam ni lah. Kita andai, sebab saya nak tunjuk kaedah berambiguiti ni. Okay, kita andaikan. Andaikan panjang KL ni dia lebih panjang daripada 12. Katakanlah 13 contohnya, contoh. Okay, so dia lebih panjang. Maksud dia gerakkan sisi tu, gerakkan tu macam ni. Letak paku pada M. Okay, gerak macam tu. Sehingga bentuk segitiga sama kaki. Segitiga sama kaki tu yang ni. Okay. Ini. Inilah L prime. So ni segitiga sama kaki. So sudut dekat sini sama dengan sudut sini. So bila dikata sudut bagi KL prime M, maknanya sudut yang ini dia nak suruh cari. So 180 tolak dengan sudut yang dekat L ni. Itu kaedah dia. Okay, tak apa, nanti you all cari soalan lain ataupun kalau sempat saya cari, nanti saya bagi pada cikgu kamu lah dan saya tunjuk jalan kira dia. Okay, so ada satu lagi soalan dekat dalam bahan yang saya bagi tadi.
bahan ni lah. Okay. Tapi soalan ni dia tak ada, dia tak ada soalan tanya pasal case berambiguity. Tapi tak apa, korang boleh buat. Jawapan saya ada bagi kat belakang ni. Okay. Nanti boleh try. Okay. So, saya ada setakat tu ada soalan? Kalau tak ada, saya nak tunjuk hukum linear. Cik ni kata apa? Ya, ya. Ah, cikgu. Ya, cikgu. Nak tanya. Sejen tak tanya, sejen tanya. Ada kita punya KSSU sekarang kan? Sebab benda ni memang apa? Benda baru. Okay, KSSU sekarang untuk luas segitiga, dia ada guna formula Heron, iaitu baru dalam KSSN lah. Rumus Heron tu eh? Ya. Ada pelajar tanya, boleh tak formula Heron digunakan KDSM, maksud dia untuk SPM 2020 ni. Okey, masa tahun 2018 tak silap saya, ada soalan SOT juga. Dalam skema jawapan, dia tunjuk jika pelajar gunakan rumus Heron, bagi juga markah. Okey, rumus Heron ni akan terjadi, dia akan jadi macam ni lah. Soalan tadi, apabila diberi 3 cc. Dia bagi cc. Dia bagi cc saja, dia tak bagi sudut. So kalau saya rasa boleh, tak ada masalah. Sebabnya dia langkah alternatif. Sebab biasanya kalau ada langkah alternatif ni, kami pemeriksa memang akan bincangkan, dan jika jawapannya betul, kita boleh beri markah. Cuma takutnya bila jawapan dia salah, jalan kerja Heron tu kita kena tengok juga. Kadang-kadang dia buat shortcut, memang tak dapat markah lah. Tapi pelajar kena tahu formula Heron tidak diberi dalam list formula kan? Betul, tak diberi. Okay, thank you. Biasanya dia akan, budak yang buat rumus Heron ni, biasanya dia ambil tuition luar. Dan guru yang mengajar dia tu adalah mungkin daripada IGCSE ataupun Cambridge punya syllabus. Kebiasaannya lah. Sebab dalam KBSM memang tak ada dalam rumus Heron. KSSM je. Okay. Pelajar ada soalan? Tak ada? Kalau tak ada, saya nak sambung hukum linear. Okay. Tak ada, saya sambung. Okay. Jadi kita tengok hukum linear. Benda yang teknikal lah. Okay. Okay. Hukum linear. Hukum linear. Okey. Jadual 1 menunjukkan nilai bagi dua pemboleh ubah X dan Y diperoleh pada satu eksperimen. Pemboleh ubah X dan Y dihubungkan oleh persamaan. Okey, dengan keadaan P dan K ialah pemalar. Okey. Plot log Y melawan X. So, dia suruh plot log Y melawan X. Log Y tu maknanya log 10Y lah. Asal 10. Okey, sekarang apa yang korang kena buat adalah tukarkan jadual. Dalam jadual ni dia bagi X dengan Y. So korang kena buat jadual baru. Jadual baru yang ada log 10Y. Okay. X 1.5 2.5 3.5. Okay, Y. Log 10Y. Okay. So, kaedah senang nak, tak payah supaya korang jangan tekan banyak kali. Korang tekan log dekat kalkulator. Tekan alpha. Korang tekan X. Ataupun nak tekan Y boleh lah. Okay, cari Y dekat koma tu. Okay, lepas tu tekan CALC, calculate. Nampak Y tanda soal. Masukkan dahulu yang ini, 31.62. 31.62. So, tekan sama dengan, dapat 1.499. Okay, tulis dulu, dapat 1.499. 1.499. Okay, kemudian nak masuk nilai seterusnya, korang tekan balik CALC ni. Dia keluar Y tanda soal. Keluar Y tanda soal, baru korang masukkan. 16.60.
Ha, cepat sikit macam ni. 1.22. 1.22. Tekan lagi, calculate. Ha, keluar Y, Y tanda soal. Masuk 9.55. Ha, dapat 0.98. Okay, so 0.98. Kemudian tekan lagi, calculate 4.57. Okay, 0.65 ataupun bundarkan 0.66 lah. Okay, tu tekan lagi, calculate 2.19, 0.34. Okay, kemudian cikgu. Ya, ya, apa dia, apa dia? Ni guna yang Y sama dengan PKX. Apa dah? Belum lagi. Belum lagi? Okay. Belum tak, kita nak cari log 10Y tu, nak jadual baru tu. Sebab jadual asal kan dia bagi Y. Kita nak tengah convert ke dalam log 10Y dulu. Oh, okay. Ha, kita tak guna lagi persamaan tu, belum lagi, belum sampai lagi. Sabar-sabar eh. Okay, calculate. Last kali 3.5, 1.26, 1.26. Okay, 0.10. Okay, kalau tengok dalam ni, 1, 2, 3, 4, 5 tu semuanya ada 2 titik perpuluhan. Dia konsisten. So, 1.499 tu pun korang ubah kepada 2 titik perpuluhan, iaitu 1.50. Okay, so semua konsisten 2 titik perpuluhan, baru dapat markah yang pertama P1. Ha, kena konsisten. Kalau 2, semua 2. Kalau satu, semua satu. Tapi tengok pada bila korang tekan kalkulator tu lah. Sebab dia akan ada tunjuk satu pattern. Nah, tengok pattern dia 2 titik perpuluhan ke, 3 titik perpuluhan ke. Okay. Seterusnya, kita lukis graf. Okay. Lukis graf. Mana kata graf saya? Bukan. Nah, okay. Okay. Kita lukis graf eh. Okay. Lukis graf. Okay. Okay. Lepas tu bawah pula. Ah, graf tu tak boleh buat macam saya buat ni lah. Dia double line, tak boleh. So korang kena padam balik, buat semula. Ha, saya padam balik. Nak tunjuk kan korang kena buat tu betul. Okay. So. Kes. Bawah pun. Okay. Okay, dia dah bagi paksi kan tadi. Soalan tadi. Tengok paksi dia. Dia kata 2cm kepada 0.5x, 2cm 0.2 pada paksi y. Okay, so maksudnya begini. So dekat sini 0.5, 1.0, 1.5, 2.0, 2.5, 3.0, 3.5. Ha. 3.5. Okey, lepas tu 0.2, 0.4, 0.6, 0.8, 1.0, 1.2, 1.4, 2.6, 1.8, 1.8, 2. Oh, graf saya tak cukup. So saya kena rendahkan lagi saya punya paksi. Sebab dia melompat sampai atas tu. Sekejap. Saya nak rendahkan paksi X saya. Sekejap ya. Saya kena tunjuk satu-satu ni. Sebab ni nak dapat 10 markah ni, dia benda teknikal je. Dia bukan benda yang susah. Soalan linear law ni lah yang korang boleh skor 10 markah. Tapi saya kena tunjuk satu-satu. Harap sabar eh. Tak ada yang tidur awal kan malam ni kan? Ya. Okay. So, 0.5. 2.5. 2.0.
3.0, 3.5, 0.2, 0.4, 0.6, 0.8, 1, 2.2, 2.4, 2.6, 1.8, 2.0. Ya. Okey, baru kita plot. Kita punya nilai X 1, log 10Y 1.5. Okey, bila kita plot, saya suka menyarankan kepada pelajar jangan biasakan guna titik bulat. Biasakan guna pangkah. Sebab bila guna pangkah, korang punya confidence level tu akan jadi lebih tinggi. Okay, so 1 kasih 2.5. Itu. Okay, 1.5 dapat 1.22. 1.22 kat situ. Okay. Kemudian 2.098. 0.98 situ. Kemudian 2.50.66. 626466. Okey. Allah, bateri nak habis ke? Oh, 20 minit lagi. Okey, kemudian 3.0 0.34 0.324 0.34 3.5 0.1. Okey. Kat sini yang susah tu nak buat line of best fit. Okey. Akan line of best fit bermaksud line of best fit. Titik yang tak kena tu dia kena balance atas dan bawah. Okey, maksudnya begini. Korang ambil pembaris. Cuba letak hujung dengan hujung dulu. Kita tengok berapa banyak titik yang akan kena. Saya ambil hujung sini. Lepas tu saya rota supaya boleh kena hujung ni juga. Okay. Okay. Rota sikit. Allah Akbar. Lalu senang eh. Yep. Dia memerlukan ketelitian. Okey, comel. Okey. Nampak ada titik yang kena dan ada titik yang tak kena. Okey. Jadi saya sambungkan eh. Saya sambungkan titik-titik tu. Kejap. Atas sikit. Gitu. Okay, so saya sambungkan. Sambung habis tu. Pastikan kena sampai Y intercept. Okay. Korang tengok, titik yang tak kena ni adalah berada dekat bawah satu, atas satu. Itu saja yang tak kena. Yang lain semua kena. Walaupun CP-CP macam ni CP-CP. Itu kira kena lah. So itu maksudnya line of best fit. Dan sebab tu saya suruh guna pangkah. Sebab dia membuatkan confidence level korang lebih tinggi. Line of best fit, apabila titik yang tak kena, dia balance. Kalau dua, satu atas, satu bawah. Kalau tiga, satu atas, dua bawah. Ataupun tiga, tak boleh. Dia tak boleh tiga atas, tiga bawah, tak boleh. Dan kebiasaannya paling minimum tiga titik yang kena. Paling minimum ingat tiga titik yang kena. Dalam kes ni paling minimum yang kena adalah, oh yang ini saya tak habis. Sekejap. Habis buat ni. Tu. Yang minimum kena adalah ni. Satu. Dua. Yang betul-betul kena. Tiga. Itu minimum kena. Okey. Markah kat mana? Okey. Markahnya adalah, sekejap saya padam dulu ni. Markah pertama dapat tadi P1 dalam graf tadi. Bukan graf, buat jadual ni. Markah kedua plot betul K1. Oi, ada yang mula masuk ke? Uish, apa lah. Kat aku 10 lah. Okay. So, markah yang kedua bila buat
best fit, line of best fit. Okay, markah yang ketiga apabila kedua-dua ni dapat, baru dapat yang ketiga. So dekat sini korang dah dapat 4 markah. Okay, so sekarang kita tengok soalan yang seterusnya. Soalan seterusnya kata, okay, daripada graf, gunakan graf. Ini maksud dia, gunakan graf untuk mencari nilai P, K dan ni. Okay, so kita ambil dulu persamaan ni. Kita olah. Y sama dengan P, K kuasa negatif X. Log 10Y melawan X. So kita darab dengan log 10Y, log 10 pada kedua-dua belah. So dia jadi log 10Y log 10 P, K kuasa negatif X. Okay, kemudian log 10Y ni salin balik. Yang ini darab, dia akan kembang jadi tambah 10 kuasa negatif X. Okay, tadi kalau korang perasan, graf korang tu bentuk macam tu. So graf itu adalah graf keseluruhannya negatif. Itu panduan. Okay, so kita selesaikan persamaan tadi. Log 10Y log 10P tambah negatif X tu bawa ke depan, log 10 log 10K, sorry tertinggal K. Okay, ini keturunan kita negatif. So kita punya X ni positif. Ubah pada persamaan. Log 10Y log 10P K log 10P tambah X negatif log 10K. So yang ini akan jadi Y, ini jadi C, ini jadi X kurang, ini jadi M. Keseluruhan dia negatif. Okay, so daripada situ baru kita boleh cari P, K dan soalan seterusnya. Okay, P, P adalah pintasan Y. P adalah pintasan Y, iaitu C. Kita tengok graf balik, pintasan Y kita dapat berapa? Pintasan Y kita dapat kat sini. Ni 2.0, ni 2.1. So 2.0, 2, 04, 06, 08. 2.08. C 2189. 2.02, 2.04, 2.06, 2.08. So 2.08 tu dia 2.08. 2.08 log 10P sama dengan 2.08 pintasan Y. Okay, so nak cari P, okay, saya guna istilah ni, kaedah sondol. Bermaksud log 10 ni dia pergi sana, dia akan sondol 2.08 tu naik ke atas. So P ni tinggal 10 kuasa 2.08. Log 10 dia sondol 2.08, log lari tinggal 10. Kaedah sondol. So bila tekankan kereta, korang tekan je shift lock. Ada 10 kecil akan keluar. Itu shift lock. Lepas tu letak 2.08. Dapatlah 120.22. Okay, so P 120 point, kita bundarkan 2 lah, 120.2. Sebab kita nak 4 angka berhenti je. Okay, tu P. K, K adalah pada keseluruhan. Okay, untuk keseluruhan pula, korang kena ingat ambil mana-mana titik atas garis pun boleh. Tak semestinya ambil titik yang korang plot. Maksudnya begini. Ini atas garis. Ini atas garis. Ini atas garis. Antara tiga titik tu, pilih dua titik. Ataupun kalau korang tak nak pilih yang diplot tu, katakanlah nak ambil titik dekat sini pun boleh, janji atas garis. Ataupun nak ambil titik kat sini pun boleh, janji atas garis. Tapi nak mudah, korang ambil yang dah ada lah. Bila nak ambil yang dah ada,
cuba pastikan dua titik tersebut jauh di antara satu sama lain. Sebab nanti range jawapan korang akan masuk dalam range. Takut bila ambil dekat, dia takut dia terkeluar sikit pada range. Nak selamat, ambil jauh. Okay, so, ambil jauh, saya ambil dua tu lah. Okay, dua tu titiknya X3.5 Y0.1. Yang ni X1.5 Y1.22. So cari keseluruhan ni tadi. Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. Keseluruhan. So kita akan dapat kira 1.22 tolak 0.1 bahagi 1.5 tolak 3.5. Dapat negatif 0.56. Okey, dan tadi keseluruhan tu diwakili oleh negatif log 10K, negatif 0.56. So negatif tu buang. So log 10K 0.56. So nak cari K, korang buat sondol 10 0.56. So K korang akan dapat shift log 0.56. 3.63. 3.63. Itu jawapan dia. Okay. Kemudian soalan yang terakhir. Cari nilai Y apabila X 0.3. Ambil pembaris. Jangan buat macam buat persamaan garis lurus mat salah. Kena guna graf. Okey. Pergi kepada 0.3. 0.3 lebih kurang dekat 0.3 kat situ. Okey. Buat garis putus-putus, jangan buat garis solid Nanti akan confuse pula dengan graf asal. Garis putus-putus, buat sampai kena dekat lengkung. Buat sampai kena lengkung. Okey. Lepas tu, tarik dia pergi ke paksi Y. Cer nilai kat situ, 1.9. So yang ini adalah log 10y cos 2.9. Dia nak nilai y. So nilai y korang sondol lah 10 kuasa 1.9. So dapatlah shift log 1.9 79.43. Okay, so setakat tu hukum linear, ada apa-apa soalan? Okay, hukum linear, ada apa-apa soalan nak tanya? Oi, sampai pukul 11. Nak bateri aku ni berapa persen ni tinggal ni? Bateri ni tinggal. Tak ada. Okay, tak ada faham. Faham ke tidak tu? Tak ada faham tu? Oh, tak ada. Faham. Okey. Kau letaklah koma. Okey. Oh, dah berkurang dah orang. Daripada 60 lebih jadi 54. Okey. So, tu hukum linear. Okey, tak apa. Saya pun ni dah pukul 10. Okey. Ada lagi dua soalan tu nanti saya snap lah. Saya snap, saya tunjuk kat cikgu kamu. Nanti cikgu kamu akan bagi pada kamu lah. Ataupun nanti saya rakam lain. Saya rakam seorang-seorang. Dan nanti saya sambung, saya letak dekat dalam channel YouTube saya untuk korang tengok. Sekejap, saya buka dulu channel YouTube saya. Nanti YouTube saya, korang boleh tengok. Kat mana? Sekejap Mak dah pukul 10. YouTube. Okay.
So channel saya ni Cikgu Zul Hanif. Nanti korang cari channel ni. Okay, korang cari subscribe lah sikit. Tu bawa lah sikit 561. Nanti saya upload dalam ni. Okay, saya upload dalam ni. Lepas tu nanti saya, nanti korang boleh tengok baki dia. Tak nampak. Ha? Tak nampak? Tak nampak. Sekejap. Mana cikgu, mana? Oh, okay. Sorry. Sekejap eh. Invisible. Sekejap. Share screen lagi. Sekejap eh. Tak ada. Oh, jap. Saya kena buka tempat lain. Sekejap eh. Saya kena buka tempat lain. Jap. Okay. Jap. Present. Window. Okay. Nampak tu. Nampak ke? Nampak. Okay. Nanti korang masuk subscribe. Nanti tengok dalam tu saya letak video yang kita bincang malam ni dengan soalan yang berbaki. Nanti saya letak dalam ni. Nanti korang boleh tengok lah. Okay. So, setakat tu saja sesi kita pada malam ni. Okay, nanti saya nak mohon jasa baik. Saya akan bagi link untuk korang isi Google Form. Korang maklum balas lah. Okay, maklum balas untuk sesi kita malam ni. Nanti saya bagi pada cikgu kamu lah untuk diisi. Okay, minta jasa baik. Komen lah apa-apa. Cikgu tak best lah. Ataupun kalau cikgu best pun komen lah. Okay, mana-mana lah. Okay. So, setakat tu boleh faham apa yang saya tunjuk malam ni? Faham. Faham, cikgu. Baik. Okay, alhamdulillah. Okay, nanti saya letak yang berbaki, nanti saya letak dalam channel YouTube. Nanti korang boleh tengok. Okay. So, terima kasih kerana memberikan kerjasama dah pukul 10 lebih ni. Okay, saya serahkan balik kepada cikgu kamu. Okay. Terima kasih cikgu. Cikgu dah hilang. Ada tu. Mandai orang dah hilang. Thank you cikgu. Okay. Thank you cikgu. Okay. Ada tersawa kan? Okay.